Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bersama dengan Cikgu Khadijah lagi dalam subjek matematik tahun 3. Hari ini kita akan belajar pecahan wajar dan pecahan setara. Apa khabar anak-anak murid Cikgu hari ni? Cikgu harap semuanya sihat-sihat belaka hendaknya. Ya. Yeah. Okay. Pecahan. Actually kan, cikgu kan tak pernah suka topik pecahan ni. Daripada cikgu sekolah rendah sampai sekarang lah. Tapi memandangkan cikgu kena mengajar kamu semua, cikgu harap kamu faham. Sebab salah satu cikgu tak suka topik pecahan ni sebab cikgu tak faham apa yang cikgu kepada cikgu ajar dulu. Kamu faham tak apa yang cikgu cuba sampaikan? Tak apalah, kita teruskan. Apa itu pecahan? Sebelum tu, I want to show you this is a whole pizza. This is pizza. And then, dekat sebelah situ adalah sekeping pizza atau sepotong pizza. Okay, apa kaitan pizza dan pecahan? Pecahan adalah sebahagian daripada keseluruhan. Tak cikgu saya masih tak nampak lagi apa kaitan pizza dan pecahan. Okay. This is the whole pizza. Satu keping pizza ini adalah keseluruhan. But, Sepotong pizza is sebahagian, one part of the whole pizza. Faham? Faham? Ini adalah sebahagian, ini adalah seluruh. Ini adalah sebahagian, ini adalah seluruh. Okey, kita teruskan lagi. So, this is the whole pizza. One whole pizza. But, one, once kamu potong dia, dia akan jadi one part of pizza. Jadi kat sini ada 1 per 6 daripada pizza. Why 1 per 6? Sebab pizzanya ada 6 potongan. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Jadi yang kamu keluarkan ni adalah 1 per 6. Kamu kena ingat pecahan biasanya ditulis dua nombor iaitu di atas dan di bawah dengan dipisahkan oleh baris. Ini atas, ini bawah dan ini baris. Nombor yang berada di atas dipanggil pepenganga manakala nombor di bawah dipanggil sebagai penyebut ingat atas pengangka bawah penyebut macam mana kamu nak bezakan atas pengangka sebab g g datang dulu sebelum y jadi pengangka di atas penyebut di bawah boleh dapat boleh kan? Okey, jenis-jenis pecahan. Which is, ada empat jenis pecahan. Pertama adalah pecahan wajar. Kedua adalah pecahan tak wajar. Ketiga adalah pecahan setara. Dan keempat adalah nombor bercampur. Okey, pecahan wajar is pengangka lebih kecil daripada penyebut. Contohnya adalah ini. 1 per 3, 1 per 8, 1 per 2, 1 per 4, 3 per 4, Ha, di mana pengangka dia atas dia lebih kecil daripada, daripada penyebut dia di bawah. Dia terbalik dengan pecahan tak wajar. Pecahan tak wajar pula pengangka lebih besar daripada penyebut. Ha, contoh dia yang ni lah. 6 per 4. 6 kan lagi besar daripada 4. Ha, 10 per 7. Which is 10 lagi besar daripada 7. Dan 9 per 4. Boleh? Boleh nampak beza? Boleh kan? Okey, pecahan setara pula adalah dua pecahan yang sama nilainya. 1 per 2 sama dengan 2 per 4 sama dengan 4 per 8. Cikgu, saya masih tak nampak lah pecahan setara. Tak apa, slow slow nanti kita akan masuk pecahan setara. Okey, pecahan yang terakhir adalah pecahan nombor bercampur iaitu terdiri daripada nombor bulat dan pecahan wajah. Apa itu pecahan wajah tadi? Ah, ha, Yang pengangka lebih kecil daripada penyebut. So, nombor bulat is depan ni lah Ha, yang kamu akan jumpa macam ni. Which is kamu akan sebut dia macam ni. 1, 2 per 3 ataupun 2, 4 per 5. Kamu akan sebut nombor bulat dulu baru kamu sebut nombor pecahan dia. Okay. Pecahan wajar yang penyebutnya tak lebih daripada 10. Penyebut duduk kat atas ke kat bawah? Dekat bawah. Jadi ini adalah contoh untuk pecahan wajar. 1 per 2, 1 per 4, 3 per 4 dan 1. 1 means 4 by 4 lah. Okay, the blue one adalah mewakili pengangka dan the red one is mewakili penyebut. So, this one is one, satu daripada empat. Okay, kamu boleh tengoklah kenapa empat. Satu, dua, tiga, empat. Okay, this one is satu per dua. Kenapa? Yes. This one is tiga per empat. This one is satu. Okay, sambungannya cikgu bagi situasi. Coklat ini mempunyai 8 potongan Dani telah makan 3 daripadanya. Nyatakan pecahan coklat yang telah dimakan oleh Dani. Okey, satu tu sama dengan 8 per 8 per 8. Jadi, Dani dah makan 3. Jadi, macam mana cara kamu nak nyebutnya? Dani dah makan 3 per 8 daripada coklat tersebut. Ha, ni dia cakap Dani dah makan 3 per 8 daripada coklat tersebut. Jadi, bakinya adalah satu, dua, tiga, empat dan lima. Bakinya adalah lima per lapan. Faham? Kamu dah boleh nampak dekat sini? Ha, cikgu harap dah boleh nampak lah. Sebab kalau cikgu laju, kamu boleh rewind. Okey, pecahan setara. Kita akan jelaskan. Cikgu akan cuba jelaskan supaya kamu faham. Okey, pecahan setara adalah pecahan yang sama nilai. Cikgu bagi tiga kotak. Which is 1 per 2, 2 per 4 dan 4 per 8. Kenapa pecahan sama nilai? Sebab kamu tengok kotak dia semua sama, sama besar. Kotak luar dia semua sama besar tapi isi dalam dia yang berbeza. Which is 1 per 2, yang ini 2 per 4, dia bahagikan lagi. 4 per 8, dia bahagikan lagi 2 per 4 tu kepada 4 per 8. Kamu nampak tak? Dia actually sama je tapi, tapi tapi dia dibes dikecik-kecikkan lagi. Faham? Okay. This one is carta pecahan setara. Which is kamu akan guna untuk buat pecahan. Pecahan. Pecahan termudah. Nanti kamu akan belajar. Okay, this one is pecahan mudah untuk pecahan 1 per 2. Ini adalah pecahan setara untuk pecahan 1 per 3. Ataupun kalau kamu kalau kamu rasa macam susah nak faham, cikgu tak rasa pun benda ni susah untuk faham. Which is cikgu belajar juga dan cikgu nampak benda ni senang untuk difahami. Kamu akan tengok 1 per 2 bahagi lagi jadi 1 per 4 bahagi lagi akan jadi 1 per 6 bahagi lagi akan jadi 1 per 8. Haa. Okey, kalau kamu masih tak nampak, then you just google carta pecahan setara penuh. Then kamu tengok gambar yang sama macam ni. Kamu akan tengok untuk satu bagi separuh akan jadi satu per dua. Untuk bagi tiga satu per tiga. Bagi, bagi, bagi. Dia akan dapat sampai last adalah satu per sepuluh. Pecahan bentuk termudah. Ha, yang ini yang kamu kena fokus. Pecahan yang mempunyai nilai pengangka dan penyebut yang paling kecil. Cikgu bagi satu soalan. Satu per dua sama nilai dengan dua per empat. Sama kan? Cikgu cakap tadi sama kan? Soalannya, yang manakah pecahan bentuk termudah? Satu per dua ataupun dua per empat? Jawapannya adalah Tengok dulu, kamu bahagikan 2 per 4 boleh bagi tak? Boleh, kamu bahagikan 2. Ingat, bila kamu nak bahagikan nombor pecahan, nombor di bahagian atas iaitu pengangka dan nombor di bahagian bawah iaitu penyebut mesti sama. Sama. Jadi 2 bagi 2 sama dengan 1 dan 4 bagi 2 sama dengan 2. Okey, 1 per 2 ni boleh bahagi lagi tak? Boleh, bahagi 1. Jadi macam cikgu cakap bila penyangka dan penyebut paling kecil itu adalah pecahan bentuk termudah. Sebab lepas tu dia hanya boleh dibahagikan dengan sah satu. Reminder perlu dibahagi dengan nombor yang sama sahaja bila kamu nak bahagikan nombor pecahan. Rasa? Faham? Lagi contoh, 3 per 9. Ah, kamu nak kecilkan, kamu boleh bagi 3 sebab 3 boleh bagi 3, 9 boleh bagi 3 tak? Boleh. Jadi, akan dapat jawapan 1 per 3. Ataupun kamu buatlah macam ni, 1 per 3 then kamu bagi, uh, apa, kamu buangkan apa garis-garis tengah ni then kamu akan dapatlah 1 per per 3 juga. Sama kan? Jadi 3 per 9 pecahan mudah terbentuk dia adalah 1 per 3. Cikgu rasa cikgu salah sebut. Pecahan bentuk termudah. Heish. Kan cikgu dah cakap? Okey. Tak apa. Pecahan nombor bercampur. Pecahan nombor bercampur tu apa? Tadi daripada nombor bulat dan pecahan wajar. Tadi kamu dah tengok kan contoh dia. Jadi cikgu tunjukkan lagi contoh dia. Cara kamu nak sebutnya adalah 2, 4 per 5 ataupun 5, 1 per 3 which is nombor bulat. So this is nombor bulat. The 2 one and the 5 one is nombor bulat. Okay? Nampak? Sebab dia bulat, dia besar kat depan tu. Yang kat belakang pula adalah pecahan wajar. Dia takkan jadi eh, pecahan tak wajar takkan kamu jumpa. Dia akan jadi pecahan wajar sahaja. Boleh nampak pecahan nombor bercampur? Boleh. Bagus kamu. Okey, cikgu bagi lagi situasinya. Empat, satu per empat. So, this is Kit Kat, the pink one. Which means strawberry flavour. So, empat, satu per empat. Kenapa cikgu cakap empat, satu per empat? So, this one is one, two, three and four. Satu per empat. Just Just imagine this one is one part of satu per empat tu lah. Aa, dia sebahagian daripada satu per empat itu tadi. Jadi satu per empat lah. Okay. So, sebenarnya dia sama je dengan tujuh belas per empat. Sebenarnya nombor nombor bulat pecahan ni nombor bercampur adalah pembahagian daripada nombor pecahan tak wajar. Nanti kita akan belajarkan dalam belajarkan. Nanti kita akan belajar dalam video akan datang. Apa pun cikgu nak terangkan dulu. Kenapa cikgu cakap 17.4? So, you just count this one. 1, 2, 3, 4 and 5. But, this one 4 4. 4 per 4. So, you just count lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. And then 13, 14, 16. Eh, 15, 16. And then 17. So 17. Salah. 17 per, per 4. Dah nampak? Boleh nampak? Boleh. Macam mana kamu dapat 4, 4 1 per 4 ni? Sabar. Nanti kita akan belajar dalam video akan datang. Sabar oke okay. lagi contoh this one is pizza but itu bukan pizza yang kita nak belajar abaikan okey this one is the pizza yang kita akan belajar pizza yang berwarna kelabu itu adalah pizza yang telah kamu semua makan so pizza yang telah dimakan is 2 1/4 per 4. kenapa 2 1/4 1 2 1 pastu 4 faham nampak tak faham lagi, then actually 2 1 per 4 is is 9 per 4. Kenapa cikgu cakap 9 per 4? Macam KitKat tadi, kita kiralah 1, 2, 3 and 4, 5, 6, 7 and 8, 9. 9, 9 per 4. Dah nampak apa beza pecahan semua tu? dan nampak cikgu rasa lapar pula tengok pizza kat atas tu. Okey. Jadi cikgu kena cepat tutup-tutup video Cepat cepat cepat. Okey. Pecahan is mengandungi pecahan wajar, pecahan setara, pecahan tak wajar dan pecahan nombor bercampur. Kamu kena ingat pecahan wajar ni akan jadi pecahan nombor bercampur bila kamu kamu bahagikan. Macam mana kaedah bahagi tu? Nanti kita belajar dalam video akan datang. Tak faham? Boleh rewind. Tak faham lagi? Boleh tanya ibu ayah. Tak faham lagi? Baru tanya cikgu. Arasoh? Okey, sampai di sini sahaja. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.